Di sini saya ingin menunjukkan cara bagaimana kita nak create assignment, quiz maupun test untuk student kita gunakan sebagai satu platform yang mudah, di mana platform assignment dalam Microsoft Teams ini mampu buat grading directly daripada sini. Bukan kompleks grading, bukan kompleks pemarkahan, tapi simple pemarkahan. Misalnya sebagai contoh, kita ada group TML 3353 di mana kita nak masuk group ini untuk untuk memberi assignment kepada student. So kita boleh tekan button create di sini. Dan misalnya benda pertama yang kita mahu berikan sekarang ini adalah assignment kepada pelajar. So kita boleh add apa-apa title di sini, instruction yang kita nak berikan ke dalam assignment ini, misalnya menggunakan apa-apa spesifik PowerPoint ke dan sebagainya, sebab pelajar boleh upload sesuatu dokumen ataupun PowerPoint ataupun video maksimum 100 MB. So saya bagi contoh, saya masukkan title assignment 1 instruction, tiada point 15% 15 lah macam tu. And sekiranya kita ada rubrik khas, kita ada pilihan di mana kita boleh add rubrik dalam ni ataupun upload rubrik. Upload rubrik kita mesti menggunakan CSV file, di mana CSV file menggunakan Excel, so kita convert kepada CSV file, ataupun kita boleh create directly rubrik kita dekat sini, tak ada masalah. So bila dah kita assign misalnya due date sekian, kat sini kita boleh edit due date kita, schedule bila benda ni akan dipost di dalam team yang kita nak assign, due date dia bila, and if kita tak nak late turn in, so kita just click close date dia, kalau tidak kita just unclick. So done. So apabila kita assign student kita, sebenarnya benda tu akan pop up dekat sini, which is yang assign. Kalau kita save, dia akan masuk draft. So dekat sini kita akan tengok ini adalah view yang student kita lihat. Dan satu contoh saya tunjuk adalah contoh kelas saya sendiri, di mana student boleh apa yang student telah buatlah dalam assignment yang telah saya berikan sebelum ini. Mana sebagai contoh, student saya masukkan PowerPoint mereka dalam ini, dan saya terus boleh directly view apa yang student saya buat lah. So saya tak ada masalah. Word pun pelajar kita boleh masuk, and macam mana mereka banyak yang boleh menggunakan kreativiti mereka lah untuk buat assignment, dan mereka akan submit. So ni adalah view student saya. Kita juga boleh export semua database assignment ini ke dalam Excel, dan boleh view Excel tersebut lah untuk
selepas kita buat grading, untuk kita buat grading lah. So kat sini senarai pelajar mahupun email, dan kita tinggal bagi berapa markah yang kita nak bagilah pada mereka. Senarai nama semua akan keluar di sini. So actually sangat mudah untuk kita extract data-data student kita. Dan sekiranya kita nak buat quiz ataupun test, kita boleh, jika kita sebelum-sebelum ni ada pernah buat quiz, so kita boleh buat menggunakan existing yang sedia ada. Sekiranya kita nak buat yang baru, so kita just klik quiz yang baru. So either kita menggunakan contoh-contoh yang telah kita buat, ataupun kita add new form, di mana kat sini saya akan guna quiz yang sedia ada sebagai ataupun quiz yang sedia ada seperti quiz 3 ini, dan dia akan pop up macam ni lah, macam mana quiz, apa instruction kita, dan student kita actually boleh view. Kita pun boleh save, and kita akan tengok lah student bila assign date kita nak bagi kepada student. Dan seperti biasa kita boleh schedule dan close date. Late returns, turn ins allowed atau tak, itu terpulang pada kita lah. Dan berapa markah adalah tertakluk kepada apa form, dekat form tu kita buat macam mana. So sekejap lagi saya akan ajar macam mana kita nak buat form kita sendiri. Untuk create form kita sendiri, sebenarnya bila kita dah masuk assignment ni, kita tinggal create quiz dan add new form. Form ini telah sedia ada dalam Microsoft apps kita, so kita tak perlu risau. So ada pilihan either kita buat new form ataupun new quiz. Tetapi perbezaan new form dengan new quiz, new form tiada grading, tapi new quiz ada. So just click new quiz. So kita bagi title misalnya quiz 1 untuk TML tu testing. Dan kita boleh enter description apa-apa yang kita letak. Kita pun boleh add image dekat situ. So kita boleh ada pilihan kita nak buat multiple choice ataupun option. Kita boleh buat text. Point boleh letak dekat bawah. So itu up to pilihan kita lah. Kita nak letak option. Kalau macam ni, points dekat bawah, berapa points untuk multiple option ni, dan berapa points untuk quiz yang biasa. Text maknanya kita add text dekat situ. Dan jika kita nak buat per section, so section 1, section 2, section 3, kita pun boleh pilih, ataupun kita boleh minta student kita untuk upload file dekat sini. So a new folder will be created in OneDrive file kita. So student akan segala pelajar kita punya file yang dia upload akan directly masuk OneDrive file kita. So kita tak perlu risau lah mengenai mana file tu hilang. And lepas tu kita just pergi balik dekat kita punya ni, and bila kita tengok kat sini, dia dah keluar dah quiz 1 testing tadi, and just click. Itu sahaja for this session. Thank you.